Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada para penonton sekalian. Bersama dengan saya Nur Saiful Irwansyah daripada Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan Kementerian Belia dan Sukan daripada Kluster Kenegaraan. Bersua kita pada pagi ini selama lebih kurang sejam bagi sesi advokasi yang membawakan tajuk yang menarik kepada beliau di luar sana, iaitu dimensi politik beliau Malaysia. Kali ini kita akan bawa satu kupasan daripada pakar kita, iaitu yang berbahagia Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong, Fellow Utama Institut Kajian Etnik Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi kita akan bersiaran pada jam 11 pagi bersama dengan yang berbahagia Profesor Dato'. Jadi sebelum itu saya nak minta jasa baik pendengar-pendengar, penonton di luar sana untuk kita share dulu pautan yang ada di iLead KBS ini bersama dengan rakan-rakan lain. Sharekan pautan ini dalam grup tuan-tuan penonton-penonton di luar sana seramai mungkin. Hari ini kita nak bawakan satu kupasan pakar yang relevan dengan beliau pada hari ini. So sekarang kita sedang bersiara langsung dan boleh share. Okey, pada yang nak komen tu, siapa yang dah share, nak perkenalkan diri. Oh, ada orang tanya saya, ada hadiah tak? Ada, jangan risau. Kita ada hadiah berupa cenderahati daripada iLead, iaitu buku-buku yang berkaitan dengan kenegaraan, iaitu patriotisme. Sebab kami urus dia untuk sesi edukasi ini daripada kluster kenegaraan. Jadi boleh share. Okay, boleh kongsikan. Kita dah ada tiga rakan-rakan di luar sana yang kongsi pautan ini. Boleh kongsikan dengan yang lain. Hari ini hari Khamis bersamaan dengan 17 September. Semalam kita selesai menyambut Hari Malaysia yang ke-57. Jadi ramai yang masih dalam mood cuti lagi. Yang sambung cuti, Rabu, Khamis, Jumaat dapat strike. Minta 2 hari cuti dapat 5 hari. Kepada pendengar-pendengar sana yang ada masa bersama dengan keluarga, yang dia berada di rumah, tak kira berada di mana, di rumah atau di pejabat atau di mana saja, sedang minum pagi dekat luar sana, boleh share pautan ini dan ikuti secara langsung sesi advokasi dimensi politik belia Malaysia. Satu kupasan pakar daripada yang berbahagia Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong, Fellow Utama Institut Kajian kita, Universiti Kebangsaan Malaysia. Okey. Kita baca sikit komen. Cuba not jot down sikit komen-komen tuan-tuan. Mana yang kita boleh bacakan, saya bacakan. Mana yang ada nak promo dan sebagainya boleh. Assalamualaikum, saya Muhammad Ayub bin Rahman. Waalaikumsalam, daripada Pejabat Belia dan Sukan Daerah Hulu Selangor. Jauh ni Hulu Selangor. Daripada Jabatan Belia Sukan Daerah Kedah, tengah PKPD. Jadi kami daripada kluster kenegaraan menyampaikan rasa simpati kepada rakan-rakan penjawat awam di daerah Kota Star yang sedang melalui PKPD, yang perintah kawalan pergerakan diperketatkan. Jadi tabahlah saudara sekalian kat sana, insyaAllah setiap dugaan ini akan ada kesenangan sampai itu. Dan masa sama saya nak nasihatkan kepada penonton-penonton di sana, pendengar-pendengar di sana, untuk kita mengamalkan SOP semasa dalam tempoh kawalan pergerakan ini. Sebab PKP, pergerakan kawalan ini
sehingga 31 Disember 2020. Jadi kita jangan ambil mudah. Sekarang ini kes kebelakangan ini makin meningkat, sudah mencapai 3 digit, hari ini 2 digit, semalam 2 digit. Jadi jangan take for granted, cuba amalkan penjarakan sosial 3W. Okey, Amalina daripada PBSD Bera, apa khabar orang Bera? Sebelah Bera Temeloh, sebelah Temeloh, Maran. Okey. Orang Kuantan, ini semua orang faham, belah faham. Ni, nak tanya daripada Pengalah Hulu Perak, selamat datang. Boleh share pautan-pautan ini yang sedang kita siaran langsungkan ini. Kita jaga kita. Yes, kita jaga kita. Okey. Kita ada sekarang ni, kita ada pelawat, 19 pelawat yang sedang menonton. Boleh rakan-rakan yang lain untuk share dekat pautan masing-masing, dekat Facebook group atau Facebook personal tuan-tuan, untuk kita sama-sama menelusuri perbincangan ini yang akan dikupas satu persatu berkenaan dengan dimensi politik belia Malaysia. Kenapa saya bawakan tajuk dimensi politik belia Malaysia ini? Kerana ini sangat relevan dengan musim pilihan raya negeri Sabah dan akan datang mungkin pilihan raya negeri Sarawak dan bila-bila masa mungkin pilihan raya umum. Jadi peranan belia itu sendiri kita akan, mungkin kita akan kupas dalam konteks politik, dimensi belia mungkin dalam konteks ekonomi itu sendiri, sebab istilah politik itu sendiri dia mewakili banyak, dia sangat subjektif. Baik, sebelum saya nak, kita akan jemput Prof. Dato' Teo Kok Siong pada jam 11. Jadi saya nak nak trigger sikit, nak panaskan enjin sikit kepada tuan-tuan sekalian. Kita ada satu cendahati kepada pendengar-pendengar yang bertuah yang dapat menjawab soalan-soalan pop quiz kita daripada kluster kenegaraan. Saya bawakan satu buku, 15 Elemen Patriotisme Malaysia. Yang ini buku ni khusus kepada tuan-tuan yang berjaya menjawab soalan daripada saya. Okey, daripada Norma Zin Untung, insyaAllah cuma tambahan 20 km dari laluan biasa. Sebab jalan utama dari Pekan Kepala Batas ke air ditutup. Bertabahlah Cik Norma Zin Untung, insyaAllah kita jaga kita. Baik, saya nak bawa soalan yang pertama dalam konteks kenegaraan ini. Baik, soalan dia mudah. Soalan dia mudah. Berapakah negeri yang terlibat dalam pembentukan Malaysia? Berapa negeri yang terlibat dalam pembentukan Malaysia? Semalam kita sambut Malaysia, sambutan ulang tahun Hari Malaysia yang ke-57. So, berapa negeri yang terlibat dalam membentuk Malaysia? Boleh jawab dekat situ, tulis nama perkenalkan daripada mana and then jawab, bagi jawapan. 13, 14, 15, 16. Ikut jawapan yang tuan rasa betul lah. Dan kita akan tengok jawapan mana yang tepat. Ainul Helida Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau tuan-tuan ada masalah untuk dengar saya, boleh letak dekat komen. Dan semasa sesi siaran langsung selama sejam ni, saya nak minta jasa baik daripada penonton-penonton, pendengar sekalian. Kalau tuan-tuan nak bagi komen atau soalan kepada Profesor Datuk, bagilah komen yang muni-muni. Jangan ada sentimen, jangan mengguris agama, sesuatu agama, bangsa, kaum, dan jangan cuba untuk mengeruhkan keadaan dengan soalan-soalan yang boleh mengancam. Okey, soalan-soalan tuan-tuan tu boleh murnikan lagi lah. Assalamualaikum, mohon share IG. Silakan Cik Rizki Ismah.
boleh share pada pautan tuan-tuan. Tuan-tuan mungkin ada grup yang besar-besar, boleh share. Kita ada pelawat, 23 pelawat sekarang ni. InsyaAllah kita nak ramaikan viewer sebab hari ni sesi ni adalah sesi yang terakhir bagi kluster kenegaraan, itu sesi advokasi kita. Sesi advokasi ni tuan-tuan adalah sesi memberi kefahaman dalam konteks pengetahuan, yang sesuatu pengetahuan kepada sasaran kita. Dan sasaran kita merangkumi belia, penjawat awam, sebab dalam penjawat awam pun ada golongan kategori belia. Kalau dulu kategori belia sehingga 40 tahun, sekarang dah diturunkan ke 30 tahun. Tapi walau bagaimanapun sehingga kita capai 40 tahun, kita masih lagi belia. Selepas 40 tahun, kita jadi beliau lah. Okey, silakan. Bagi jawapan, saya masih menunggu jawapan. Semasa pembentukan Malaysia pada tahun 1963, berapa negeri yang terlibat dalam proses pembentukan Malaysia tu? Kalau tuan-tuan nak sebut satu-satu, panjang. Sebutkan jumlah terus. Okey. Sebelum tu, sambil saya tuan-tuan nak menjawab soalan tu, saya nak perkenalkan panel pakar kita, iaitu Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, iaitu Fellow Utama Kajian Institut Kajian Etnik Universiti Kebangsaan Malaysia, berasal daripada Kelantan, Kota Baru Kelantan. Jadi kalau dari segi sejarah yang saya bacakan, beliau dilahirkan di Kelantan pada tahun 53. Sekarang umur yang berbahagia Profesor Datuk sekarang 67 tahun. Masih lagi tidak lelah untuk bercakap tentang penyatuan nasional, pembinaan negara, integrasi. Dan Profesor Datuk Doktor adalah pensyarah dalam linguistik, dan pengkhususan beliau juga adalah dalam konteks etnolinguistik, linguistik antropologi peranakan. Ini adalah bidang kepakaran yang berbahagia Profesor Datuk Doktor. Mempunyai 3 adik-beradik dan isterinya adalah bekas pesara guru dan bekas guru juga. Okey, mempunyai 2 orang anak, seorang doktor, seorang peguam. Dari segi pendidikan, saya nak beritahu sikit pendidikan kepada pendengar di luar sana. Mendapat pendidikan awal di Sultan Ismail Primary School, kemudian melanjutkan pembelajaran di Maktab Sultan Ismail, kemudian menyambung pengajian di peringkat tinggi di Maktab Perguruan Bahasa Lembah Pantai sekitar tahun 73 ke 74. Seterusnya melanjutkan pelajaran di peringkat Sarjana Muda Sastra Pengajian Bahasa dan Logistik di Universiti Melaya pada tahun 1979 hingga 82. Kemudian Sarjana Pesuratan Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 83. Dan yang tertinggi, beliau melanjutkan pelajaran di peringkat PhD, Doktor Falsafah di Universiti California, Berkeley, US pada tahun 1989 hingga 1983. Career, kalau sebut career yang berbahagia Profesor Dato' Doktor adalah, pertama sekali pekerjaan beliau adalah guru bahasa Inggeris dan sejarah di Sekolah Menengah Sungai Ruan, Rauh, Pahang. Tahun dia tahun 75 hingga 79. Seterusnya, mula menjadi tutor dan juga pensyarah di Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 82. First yang berbagi Profesor Dato' Doktor masuk UKM tu, saya boleh lahir tahun 82. So sekarang ni sudah 38 tahun perkhidmatan Profesor di Universiti Kebangsaan Malaysia. Itu satu penghormatan yang sangat tinggi, satu kalau saya katakan, bolehlah saya katakan sebagai antara pioneer atau perintis UKM. Seterusnya, anugerah-anugerah yang diterima oleh yang berbahagia Datuk adalah Tokoh Pemartabat Bahasa Melayu Peringkat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada tahun 2012, Ikon Pejuang Bahasa kategori Akademi 2015, dan Anugerah Datuk Paduka Setia Kelantan pada tahun 2012. Saya kira
inilah orang yang kita cari kalau nak bincang pasal dimensi politik beliau. Okey. Terus saya ingat saya tanpa membuang masa lagi ada jawapan. Okey. Jawapan daripada Muhammad. Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara. Okey. Saya kira itu jawapan yang tepat lah. Okey. Persekutuan Tanah Melayu mewakili negeri-negeri dia. Singapura, Sarawak dan juga Borneo Utara. Itu hari ini kalau kita kenal sebagai Sabah. Terima kasih pada jawapan tersebut. Jadi tanpa membuang masa saya nak jemput yang berbagai Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong untuk kita mengulas lebih lanjut tajuk kita pada hari ini, iaitu dimensi politik belia Malaysia. Selamat pagi, salam sejahtera yang berbahagia Profesor Dato'. Ya, selamat pagi kepada Saudara Irwan Shah. Apa ya, khabar? Ya, betul. Baik, Dato' sihat? Sihat, sihat. Terima kasih. Okey, Dato', terima kasih ruang masa yang Dato' berikan kepada Institut Pembangunan dan Kemelanggan Kepimpinan, ILEAD KBS, terutama khususnya khusus kluster kenegaraan, menerima jemputan kami untuk sama mendapatkan satu pandangan daripada pakar, itu Dato' sendiri, berkaitan dengan dimensi politik belia Malaysia. Hari ini kita lihat kematangan belia Malaysia dalam konteks politik itu sendiri. Kalau ikutkan, mereka telah terdedah kepada banyak perkara, dan saya boleh katakan belia pada hari ini, generasi hari ini, generasi IoT atau Internet of Things. Jadi kaum tua tak boleh nak tipu orang muda. Orang muda pun dia banyak sumber dari segi pengetahuan. Dia tak perlu pergi library, dia tak perlu pergi kutub kanan lah. Kalau kata orang dulu kutub kanan, tak perlu belajar secara fizikal, tak perlu mencari guru. Dia ada guru dia sendiri, iaitu YouTube, dia ada Google dan sebagainya. So mereka adalah generasi IoT, dan kita tak boleh nafikan benda tu. Dalam konteks Malaysia sendiri, perkembangan belia pada masa kini, terutama dalam konteks politik. Sebab kalau kita lihat Prof. Dato', pengetahuan mereka berkaitan dengan kenegaraan, saya kira mungkin lah kalau kita nak buat kajian, kita ada kajian berkaitan dengan IRIS di bawah Kementerian Pendidikan, keluarkan satu analisis berkaitan jabatan berkaitan dengan kesedaran belia terhadap politik ini, dan dapatannya adalah amat rendah dari segi pelibatan belia dalam konteks politik. Jadi kami nak dapatkan komen daripada dan juga kupasan daripada yang berbahagia Prof. Dato' sendiri berkaitan dengan perkembangan belia Malaysia pada masa kini. Silakan Prof. Terima kasih Saudara Irwan Shah yang bertindak selaku pemudah cara pada pagi ini. Ya, pertama-tamanya salam sejahtera, salam Hari Kebangsaan kepada semua yang mengikuti siaran ini, siaran atas talian. Sebelum saya mulakan kupasan ini, izinkan saya menggunakan sedikit waktu untuk mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Institut Pembangunan Kecemerlangan Kepimpinan ILEAD, khususnya kluster kenegaraan yang sudi menjemput saya pada pagi ini untuk berkongsi maklumat dan juga pandangan tentang tajuk dimensi politik belia Malaysia, satu kupasan pakar. Jadi dalam waktu yang agak terbatas ini, satu jam,
termasuklah sesi soal jawab. Saya akan cuba mengupas satu dimensi politik di Malaysia ni dengan berbicara ataupun dengan ya saya berbincang tentang kepentingan politik kepada golongan muda. Jadi dimensi politik di Malaysia bagi saya dalam kupasan saya ingin sentuhlah tentang pentingnya politik ini kepada golongan muda. Dan politik yang akan disentuh dalam ceramah saya ini ialah politik formal, iaitu politik yang mementingkan negara, politik untuk kesejahteraan negara dan juga kemakmuran rakyat dan juga pembangunan negara. Jadi dengan perkataan lain, politik formal ini adalah urus tadbir negara yang dipertanggungjawabkan kepada ahli politik yang bertindak sebagai pemimpin. Jadi dalam politik formal ini, tanggungjawab ahli politik sebagai pemimpin pertama-tamanya bagi saya lah adalah untuk memberi keutamaan kepada negara. Dan keutamaan kepada negara itu antaranya adalah untuk membangunkan negara ini dari berbagai-bagai segi, antaranya politik, sosial, budaya dan sudah tentu politik itu sendiri. Dan pembangunan negara ini sudah tentu untuk kesejahteraan negara lah, itu untuk kebajikan rakyat dan juga untuk pembangunan negara itu sendiri. Jadi ini bermakna dalam satu jam termasuk sesi soal jawab ini kita akan berbicara tentang cara kepimpinan negara, iaitu ahli politik kita yang dilantik jadi pemimpin negara ini, bagaimana mereka mengurus negara ini, yakni bagaimana negara ini diperintah oleh mereka. Dan saya kira pengurusan negara oleh ahli-ahli politik yang menjadi pemimpin ini boleh sedikit sebanyak, malah banyak pun, ditentukan oleh golongan belia. Jadi golongan belia ini mempunyai peranan yang cukup penting, selain besar peranannya untuk menentukan bagaimana negara ini harus ditadbir, harus diurus tadbir, harus diperintah itulah. Dan ya saudara-saudari semua, belia yang kini diambil serius dalam bidang politik ini, ya kerana belia diambil serius dalam bidang politik negara, sudah tentu kerana belia sekarang dilihat sebagai mempunyai kuasa mengundi yang bukan sahaja besar tetapi signifikan sekali, penting sekali. Dan kuasa belia dalam mengundi ini mampu membawa perubahan. Dan sudah tentu perubahan yang kita inginkan itu ialah perubahan yang positif tentang bagaimana politik di negara kita ini perlu diperlakukan. Ini sesuatu yang cukup penting. Dan dalam hal bagaimana politik negara ini perlu diperlakukan, sudah tentu ia merujuk kepada politik formal itu. Jadi politik formal ini perlu sangat-sangat dimartabatkan. Dan belia mempunyai kuasa yang banyak. Kuasa belia itu penting sekali dalam menentukan politik formal ini diamalkan oleh ahli-ahli politik kita. Jadi politik formal ini, saudara-saudari, boleh kita pertentangkan
dengan politik tidak formal. Jadi politik tidak formal ini adalah lawan kepada politik formal. Kalau politik formal itu politik yang pertama-tamanya mengutamakan negara. Jadi politik tidak formal ini ialah politik yang tidak pun mengambil kira keutamaan negara pada tahap pertama-tamanya lah. Jadi politik formal ini adalah kegiatan politik untuk kepentingan kerjaya politik ahli politik itu sendiri. Jadi ada beza. Kalau politik tak formal ini, ia merujuk kepada kegiatan politik untuk kepentingan kerjaya politik seorang ahli politik. Itu pertama-tamanya. Yang keduanya, selepas kepentingan kerjaya politik, ahli politik itu dijaga, barulah kepentingan itu beralih kepada kepentingan parti yang dianggotai oleh ahli politik itu, dan akhirnya untuk kepentingan gabungan politik. Jadi kita faham di negara kita, ahli politik ada kerjaya, itulah kerja mereka. Nah, kalau dahulu seorang ahli politik itu boleh bertindak sebagai ahli politik separuh masa kerana beliau mempunyai kerja utama yang lain. Tetapi sudah agak lama kecenderungan ini dan pola ini berubah. Ahli-ahli politik sekarang adalah ahli politik sepenuh masa. Jadi sudah tentu mereka pentingkan kerjaya mereka itu. Sebab itulah kerja utama mereka. Dan sudah tentu mereka menganggotai sebuah parti politik. Dan parti politik yang dianggotai oleh ahli politik itu sudah tentu dalam keadaan senario politik negara kita bergabung dalam satu pakatan yang lebih besar, satu barisan yang lebih besar, satu perikatan yang lebih besar. Jadi, ya, sebelum kita bercakap tentang politik formal ini, ya, kita bercakap sedikitlah tentang politik tidak formal ini. Jadi, politik tidak formal ini memperlihat betapa rakusnya sesetengah ahli politik ini. Bukan sahaja mereka ni rakus, mereka ni tak ada segan silu pun. Dan mereka mementingkan kerjaya politik mereka. Dan mereka didapati melakukan apa-apa sahaja yang boleh menguntungkan diri mereka. Antaranya yang kita kenali sekarang ialah lompat parti. Jadi lompat parti yang agak kerap, dan ya, lompat parti ini kadang-kadang dilihat oleh masyarakat dan rakyat sebagai amat jijik. Jadi dalam hal politik tidak formal ini, saya kira belia, golongan muda ini boleh cuba perbetulkannya. Antaranya saya kira dengan belia tidak menyokong ahli politik sedemikian. Jadi, ya, kita faham, saudara-saudari, bahawa ahli politik yang berkerjaya politik ini, mereka perlu bertahan dalam bidang politik ini untuk kelangsungan hidup, sebab itulah kerja utama mereka. Kalau sebelum ini mereka seorang profesional, misalnya seorang doktor perubatan, tetapi apabila menjadi ahli politik, mereka tidak lagi menjadi doktor perubatan itu, mereka menjadi ahli politik sepenuh masa. Jadi kita faham. Jadi sebagai ahli politik, tak dapat dinafikan mereka perlu jugalah kepada politicking ini. Istilah dalam sains politik,
politiking. Jadi politiking ini adalah dia bergiat cergas dalam politik untuk meraih sokongan kepada diri sendiri pertama-tamanya. Sebab itulah kerjaya politik mereka, dan selepas itu untuk parti, dan selepas itu untuk gabungan partinya dalam satu kerjasama politik yang lebih besar. Jadi ahli politik bagi saya tidak boleh sahaja politicking sepanjang masa, iaitu cuba meraih sokongan untuk diri sendiri, untuk parti dan untuk gabungan partinya dalam satu susunan politik yang lebih besar. Jadi bagi saya ahli-ahli politik ini perlu perlu sangat-sangat mengimbangi dua jenis politik ini, iaitu politik tak formal untuk diri sendiri dengan politik formal untuk negara. Jadi perimbangan ini penting, ya, sangat-sangat penting. Kalau hanya mengamalkan politik tak formal, maka yang kita dapat lihat ialah mereka ini sepanjang masa berpolitik sahaja untuk meraih sokongan pertama-tamanya untuk diri sendiri, dan lepas itu untuk parti yang dianggotai, dan lepas itu untuk gabungan parti yang dianggotai juga. Jadi saya kira perimbangan ini sangat-sangat penting, ya. Dan saya kira perimbangan ini penting kerana ahli politik itu juga harus kelihatan bertindak sebagai negarawan. Ini cukup penting. Iaitu negarawan ini ialah ahli politik, ya, betul, dan juga ahli politik ini berupa pemimpin, dan ya, ahli politik jadi pemimpin, dan pemimpin itu perlu sangat-sangat dihormati dan bukan orang yang rakus mata-mata. Itulah. Jadi cukup penting, ya, ahli politik ini cubalah, cuba sebagai upaya bertindak sebagai negarawan, walaupun negarawan itu satu istilah yang besar dalam ilmu politik, hanya diberikan kepada ahli-ahli politik yang betul-betul dihormati ataupun pemimpin yang betul-betul dihormati. Saudara-saudari, saya ia sengaja menggunakan istilah negarawan. Patutnya ada istilah lain yang yang lebih sesuai lah. Tetapi saya kira dia negarawan. Saya walaupun bukan sebagai ahli politik, saya dalam advokasi awam saya, iaitu kegiatan saya untuk menyokong dasar-dasar kerajaan, saya belagak lah, minta maaf, belagak sebagai negarawan. Ada perkataan yang lebih sesuai, iaitu nasionalis. Kita semua perlu, tak kira lah apa kerjaya kita. Tambah-tambah ahli politik itu perlu sangat-sangat lah bersifat sebagai nasionalis. Nasionalis ini kalau kita tengok makna betulnya ialah orang yang bangga, orang yang sayang, orang yang setia kepada negara, itu nasionalis. Tetapi sayang sekali, perkataan nasionalis yang pada asalnya maknanya begitu baik, positif, tapi nasionalis ini rata-rata sekarang ini dilihat sebagai orang yang melampau, gitulah. Kalau ada ayat sebagai contoh, Profesor Pew itu seorang nasionalis. Jadi makna nasionalis di sini ialah pemikiran saya itu melampau, macam
membabi buta. Maknanya ada konotasi tidak baik lah. Sedangkan maknanya baik. Sebab itu saya guna negarawan. Walaupun ia besar maknanya. Tapi tak apalah. Niat kita begitulah. Kita utamakan negara kita. Jadi beliau sekarang ini memang ditakutilah oleh ahli politik. Kerana beliau bukan sahaja boleh menyokong dan tidak menyokong seseorang ahli politik itu. Kalau menyokong, baguslah untuk kerjaya politik ahli politik itu. Kalau tidak menyokong, maka akan kecundanglah kerjaya politik seorang ahli politik. Jadi saya kira berbalik kepada apa yang saya sebut tadi sebagai politik formal ini. Jadi beliau ni boleh dengan keadaan beliau yang ada kuasa mengundi yang agak besar dan penting itu. Dan beliau juga sekarang memang ditakuti oleh ahli-ahli politik. Sebab ahli-ahli politik nak sokongan beliau ni. Jadi beliau ni boleh memulakan satu kesedaran baru tentang politik di tanah air kita. Iaitu beliau ni dengan kuasa yang ada pada mereka ni, mereka boleh mulakan satu gerakan mewujudkan satu kesedaran, satu keinsafan tentang politik formal ini. Iaitu politik formal ini perlu menjadi falsafah berpolitik di negara kita. Politik formal perlu menjadi ideologi berpolitik di negara kita. Jadi saya kira beliau ini boleh mulakan gerakan untuk mewujudkan kesedaran, untuk mewujudkan keinsafan. Supaya politik formal. Jadi ya, beliau mulakan. Dan beliau boleh mulakan oleh beliau sendiri, terutamanya beliau yang menjadi ahli politik. Jadi kita tahu dalam kalangan ahli politik di negara kita ini, 222 orang di Dewan Rakyat dan sekitar 500 lebih di DUN itu, sebahagiannya adalah orang-orang muda. Beliau itulah. Dan disebut tadi beliau sekarang mungkin 40 tahun ke bawah ke, ataupun nak ada kategori baru 30 tahun ke bawah. Jadi beliau ni masih saya kira dalam 40 gitulah, ataupun awal 40-an pun beliau lagi. Jadi ahli-ahli politik yang beliau ni, mereka mulakan tunjuk contoh bahawa mereka ini mengamalkan politik formal itu. Jadi mereka memperlihatkan mereka ini berpolitik formal, iaitu politik yang mengutamakan negara. Jadi politik yang mengutamakan negara ini sudah tentu politik untuk tujuan kesejahteraan negara. Dan beliau yang jadi pengundi ini sokong politik formal ini. Ini cukup penting. Jadi saya kira dan saya percaya sangat-sangatlah dan yakin sangat-sangat dengan pengaruh yang beliau ada pada hari ini sebagai kuasa pengundi yang boleh dia membawa kejayaan kepada ahli-ahli politik dan boleh mengkecundangkan ahli-ahli politik. Jadi beliau ni pengaruhnya bukan calang-calang kecil lah. Jadi beliau ni mula bina senario politik tanah air ini. Sudah tentulah secara beransur-ansur untuk
diubah kepada arah yang lebih positif, kepada positivity, kata orang Inggeris, kepada positivity, iaitu perkara-perkara yang positif yang boleh dibekalkan oleh bidang politik itu. Jadi hari ini kita maaf cakaplah kerana sesetengah hari politik, maka bidang politik ini menjadi jijik pada pandangan rakyat itu. Jadi saya percaya dan saya minta lah beliau dengan ada pengaruh besar sebagai pengundi ini, kita cuba dan ia mengambil masa, tak apa, untuk demi negara ini mulakan satu gerakan yang boleh membangkitkan kesedaran, pertama-tamanya kesedaran, yang keduanya keinsafan bahawa politik formal itulah cara berpolitik pada masa hadapan. Dan saya yakinlah kalau kita dah mula mementingkan politik formal ini, maka kita akan lihat di Dewan Rakyat itu dan juga di Dewan Undangan Negeri, kita akan lihat aliran politik ini akan lebih menjadi negarawan. Itulah. Jadi mereka ini mengutamakan negara. Jadi kalau nak main politik pun kita fahamlah, tapi perlu perimbangan yang baik dan juga bijaklah. Jangan perimbangan itu tak baik dan tak bijak. Jadi itu senjata makan tuan. Jadi nampak ahli politik kita tak bijak kan. Nah, jadi sekali lagi lah, beliau boleh mencorakkan senario politik kita ni ke arah positiviti dengan mementingkan politik formal ini. Jadi kita mulalah dengan perimbangan yang bijak lagi baik ini. Jadi saya kira itu penting. Jadi dan seterusnya bercakap tentang dimensi politik beliau Malaysia ni, yang maknanya ialah pentingnya bidang politik kepada beliau Malaysia ni. Saya nak beralih kepada perkara lain lah, iaitu perkara yang ada kaitan dengan kita semua sebagai rakyat ini, iaitu semangat kebangsaan dan juga semangat cintakan tanah air ini. Jadi sebelum ini barangkali kita disogokkan dengan tarifan yang kadang-kadang terlalu unggul lah sifatnya kan, apabila disebut tentang patriotisme, iaitu perasaan cintakan negara ini, sampai ada bab kita sanggup mati untuk negara. Jadi kadang-kadang ya, itu saya kira matlamat yang unggul lah. Tetapi yang kita yang biasa-biasa ini, saya kira tarifan patriotisme itu perlu lebih praktikal sifatnya, lebih pragmatik maksudnya, yang boleh kita lakukan. Jadi saya kira belia kita di Malaysia ni dalam konteks semangat kebangsaannya tinggi dan semangat patriotismanya juga tinggi, kita semua ni perlu ada kesediaan dan kesanggupan untuk menjayakan negara tercinta ini. Jadi itu pertama ayat yang penting yang kita nak faham sini. Kita semua perlu ada kesediaan dan kesanggupan untuk menjayakan negara ini. Dan ya, maknanya kita perlu menyokong kepentingan-kepentingan negara untuk menjayakan negara ini. Dan saya kira dalam waktu yang agak singkat ini, mungkin ada dalam 20 minit lagi,
Ya, saya ingin bercakap tentang kita semualah rakyat Malaysia dan sudah tentu dalam konteks ramah ini, belia ini, kita perlu sangatlah menggalang beberapa kepentingan negara ini. Mungkin dalam waktu yang singkat ini saya sebut dua sajalah kepentingan negara kita ini. Pertamanya ialah perpaduan negara dan integrasi nasional. Itu perkara pertama yang saya nak sentuh. Yang kedua, penting disentuh di sini, iaitu gagasan bahasa Melayu sebagai bahasa negara kita. Jadi dalam waktu berbaki 20 minit sebelum kita ada sesi soal jawab ini, izinkan saya sentuh dua perkara ini. Yang pertama, perpaduan negara dan integrasi nasional. Itu satu konsep. Ini dua istilah yang berbeza. Sebab kita untuk hal-hal perpaduan ini, sebelum adanya Kementerian Perpaduan Negara ini dengan adanya Kerajaan Perikatan Nasional ini, sebelum itu ehwal perpaduan negara ini dipertanggungjawabkan kepada satu jawatan, maaf, kepada satu jabatan yang bernama Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional, diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri dan dikendalikan oleh seorang menteri. Itulah. Jadi ada dua istilah penting, perpaduan negara dan integrasi nasional. Jadi integrasi nasional ini merujuk kepada hubungan etnik, hubungan antara kaum dan ya antara etnik lah. Kalau di Semenanjung ini, hubungan antara Melayu, Cina dan India. Kalau di Sabah, Sarawak, hubungan etniknya antara sudah ada Melayu, sudah tentu ada Melayu, Cina, India dan kalau di Sarawak, Iban dan lain-lain. Kalau di Sabah, Kadazan, Dusun dan lain-lain. Jadi hubungan etnik ini, saudara-saudari, tidak menjadi masalah besar, malah tidak menjadi masalah langsung di Sabah dan Sarawak. Jadi di Sabah dan Sarawak, mereka tidak menghadapi masalah perpaduan. Tak ada. Sebab di sana corak kependudukannya lain dan corak kependudukan di sana menghasilkan perpaduan yang cukup baik, utuh. Patutnya kedua-dua itu dicontohi oleh kita di Semenanjung lah. Kita ada masalah di Semenanjung. Jadi perpaduan negara itu, yang maknanya hubungan etnik itu menjadi masalah di Semenanjung. Di Semenanjung ini hubungan etnik antara Melayu, Cina dan India ni tidak begitu baiklah seperti yang sepatutnya. Jadi kita ada masalah. Terusnya ada istilah integrasi nasional. Jadi integrasi nasional ini merujuk kepada hubungan antara wilayah. Tiga wilayah yang membentuk Persekutuan Malaysia. Wilayah pertamanya Semenanjung Tanah Melayu lah, ataupun Persekutuan Tanah Melayu ataupun Malaya. Di dua wilayah lagi ialah Sabah dan Sarawak. Sebetulnya ada empat wilayah yang membentuk Persekutuan Malaysia. Satu lagi Singapura, tetapi Singapura berada dalam Malaysia untuk sekitar 2 tahun saja dan Singapura keluar dari Persekutuan Malaysia ini pada Ogos tahun 1965. Jadi yang penting di sini
bagi saya lah, dan saya kira sekarang pun itulah wacananya, naratifnya. Malaysia terdiri daripada tiga wilayah, bukan seperti wacana dan naratif dahulu 14 buah negeri. Jadi itu wacananya, dan itu pun menjadi ya macam wacana dalam perlembagaan persekutuan kita. Tetapi saya kira ada usaha untuk kita perbetulkan perkara ini. Sebab mengikut perjanjian Malaysia tahun 1963, patutnya Sabah dan Sarawak itu dianggap sebagai wilayah, wilayah bukan negeri. Jadi kalau kita kata Malaysia terdiri daripada 14 buah negeri, maka Sabah dan Sarawak dianggap sebagai negeri, sama statusnya dengan Perlis ke Pahang ke. Tetapi itu tidak seperti yang ada di dalam perjanjian Malaysia lah. Jadi integrasi nasional sebagai istilah merujuk kepada hubungan antara tiga wilayah yang membentuk Malaysia, dan perpaduan negara merujuk kepada hubungan etnik antara kaum-kaum yang ada di Malaysia. Jadi saya kira untuk ya seperti yang saya katakan tadi, hubungan etnik di Semenanjung ini tidak begitu baik lah. Kita ada masalah. Kata besar pun tak ada, nak kata kecil pun tak boleh juga. Kita ada masalah. Jadi saya kira beliau boleh mulakanlah sesuatu yang tidak mahu dilakukan oleh golongan tua dalam kita menyelesaikan masalah hubungan etnik. Jadi kita ada masalah hubungan etnik, golongan tua ini ada cara mereka sendiri, dan cara mereka itu saya kira tidak akan membawa apa-apa kebaikan pun. Sebab selama ini pun kita tak nampak cara orang tua ini membawa kepada kebaikan dalam hubungan etnik dari China dan India. Jadi saya harap sangat-sangat beliau ini dengan kita angkat politik formal itu, apa-apa untuk negara, bukan apa-apa untuk bangsa kita pertama-tamanya. Jadi saya kira lah untuk perpaduan yang lebih baik dalam negara kita ni, iaitu hubungan Melayu, China dan India ni, kita kena mula dalam bidang pendidikan. Di pendidikan kita ni hari ini harus kita akui bahawa ia menggalakkan, ia membenarkan pengasingan etnik berlaku pada usia yang cukup muda. Jadi sistem pendidikan kita hari ini memisah-misahkan anak bangsa ini pada usia yang cukup muda. Maknanya sewaktu tadika lagi anak-anak bangsa kita sudah pun dipisah-pisahkan. Yang Melayu ke tadika Melayu ataupun tadika Islam. Yang Cina ke tadika Cina. Yang India ke tadika India dan sebagainya. Jadi selepas tadika, anak-anak ini ke sekolah rendah. Dan itu pun ada pemisahan ataupun terpisah-pisah. Anak Cina rata-rata ke sekolah bernakula Cina. Anak India ke sekolah bernakula Tamil. Anak Melayu ke sekolah kebangsaan ataupun ke sekolah bantuan kerajaan, sekolah agama. Jadi untuk 6 tahun di sekolah rendah itu
terpisah-pisah yang bermula di tadika. Dan apabila kita hendak mencantumkan mereka di menengah di tingkatan satu, nampaknya tak menjadi buktinya polarisasi kaum. Melayu dengan Melayu, Cina dengan Cina, India dengan India, ataupun paling baik India boleh bergabung dengan Cina sebagai kelompok bukan Melayu, ada kelompok Melayu. Jadi ini sangat-sangat tidak baik untuk perkara. Jadi kita cubalah, cuba bercakap tentang sekolah satu aliran. Golongan tua ini terutamanya yang bukan Melayu ini tak nak. Maksudnya, setiap kali ada wacana, ada naratif tentang sekolah satu aliran ini, kita tengoklah, kita dapat lihat bantahan cukup kuat. Tapi saya kira mungkin salah orang tua juga, kerana wacana kita, kita nak sekolah satu aliran ini, kita nak tutup sekolah bernegara Cina dan kita nak tutup sekolah bernegara Tamil. Jadi tak sempat nak ada perbincangan lah, sebab nak tutup sekolah mereka kan. Jadi mereka pun marah. Jadi tak sempat nak bincang. Jadi anak muda sekarang ini boleh mula bincang tentang konsep sekolah satu aliran ni dengan naratif kita tak tutup pun sekolah apa-apa. Kita tak tutup. Jadi sekolah bernegara ni nak kata tak baik sepenuhnya pun tak boleh. Ada perkara-perkara yang baik di sekolah bernegara ni. Dan sudah tentu ada perkara-perkara yang tidak baik sekolah bernegara ni. Jadi saya kira anak muda ni, saya pernah dipanggil berceramah kepada anak-anak muda ni satu masa dahulu. Ada satu kelompok anak-anak muda Barisan Nasional ini satu masa dahulu. Jadi mereka tak menentang pun gagasan sekolah satu aliran ini. Mereka tak menentang. Jadi yang menentang yang tua-tua. Jadi kalau boleh yang muda-muda ni, golongan muda ni angkat balik konsep sekolah satu aliran ni, tapi wacananya mesti lain. Wacananya jangan nak tutup sekolah bernegara. Jadi wacananya kita nak semua tak rugi. Tak rugi besar lah. Maknanya dan caranya kita struktur semula sekolah-sekolah yang ada sekarang. Jadi di peringkat yang memecah belahkan anak bangsa kita ni ialah di sekolah rendah. Jadi kita strukturkan semula sistem pendidikan di sekolah rendah. Dan buat masa sekarang di sekolah rendah kita ni, kita ada tiga jenis persekolahan. Pertama, sekolah kebangsaan yang menggunakan bahasa Melayu. Itu daripada jumlah dalam 7,000-8,000 buah sekolah rendah itu, 75% jumlah sekolah rendah di Malaysia ini adalah sekolah kebangsaan. Dan selebihnya 25% itu, 24 sekolah vernacular Cina dan Tamil. Daripada 24 itu, 20% sekolah Cina, 4% sekolah Tamil, dan sekolah agama ni kita anggap 1% lah. Tapi pada hakikatnya tak sampai pun 1%. Jadi kita ada lebih kurang, bukan lebih kurang, tiga jenis ini. Sekolah kebangsaan yang 75% sekolah rendah adalah sekolah kebangsaan yang membekalkan pendidikan nasional. 25%
4% sekolah vernacular yang membekalkan pendidikan vernacular, pendidikan dalam bahasa Ibunda, bahasa pendidikan etnik lah. Dan 1% yang saya katakan tadi, tak sampai pun 1%, membekalkan pendidikan agama Islam. Jadi kita strukturkan semula tiga-tiga. Kita gemblengkan tiga-tiga ke dalam satu sistem baru, sekolah satu aliran yang baru, tiga-tiga. Jadi anak muda boleh mula bincang perkara ini. Kita tak tutup pun sekolah mana-mana. Jadi saya rasa gagasan ini saya cuba lontarkan, ada anak muda yang mula memperlihatkan minat untuk berbincang. Kawan-kawan ada minat untuk berbincang. Jadi saya kira itu penting lah, sekolah satu aliran ini. Sebab di mana-mana di dunia pun, itulah polanya, itulah normanya, sekolah satu aliran. Maksudnya itulah persekolahan utama. Bukan seperti yang ada di Malaysia ni, berbagai-bagai aliran. Jadi kita dapat lihat pada usia yang begitu muda, darjah satu sebelum itu tadika umur 5-6 tahun, sudah kita galakkan, kita benarkan pengasingan etnik berlaku. Jadi ini yang menjadi punca kepada perpaduan kita yang tak utuh dan tak erat. Jadi kita tahu masalahnya, tetapi golongan tua ni tak mau menyelesaikan masalahnya. Ialah dengan wujud sekolah satu aliran. Kita lihat Singapura kan, macam kita juga di Malaysia ni, ada Melayu, ada Cina, ada India. Tetapi untuk pendidikan, Singapura tidak sesekali membenarkan kepelbagaian. Tak boleh. Di Singapura, sekolahnya satu aliran saja. Dan dalam sekolah satu aliran itu, seperti yang saya cadangkan, kita, maksudnya kita boleh buat sekolah satu sesi, bermula pukul 7.30 pagi, habis pukul 3.30 petang gitu. Sebab sekolah yang ada pagi petang ini di Malaysia hari ini dah tak banyak dah. Jadi dalam 5-6 tahun ke 10 tahun lagi, boleh dikatakan semua sekolah kita di Malaysia ni satu sesi pagi saja. Jadi kita mula dengan pukul 7.30 pagi sampai pukul 12.30 hari. Itu bahagian pendidikan nasional yang kita angkat daripada amalan-amalan baik, amalan-amalan bestari di sekolah kebangsaan. Jadi, dan lepas makan tengah hari di sekolah itu, belah petang tu barangkali mula pukul 1 ke sampai pukul 3.30 petang tu, itu bahagian etnik dan agama. Maksudnya, dan etnik sekarang pun ia terhad sekali. Orang Cina yang berpuak-puak, bersuku-suku itu, ada Hokkien, ada Hailam, ni Hailam tu kan? Kat sini dan sebagainya. Tapi orang Cina, mereka bersetuju untuk belajar satu bahasa Cina, iaitu Mandarin. Orang India, dia ada Tamil, dia ada Telugu. Dia ada Sikh, Telugu. Tapi yang diajar Tamil saja. Jadi kita perluaskan. Dan di Malaysia ni pun ada orang keturunan Siam, di Kelantan, di Kedah. Mereka pun kita ajar bahasa Ibunda Siam. Dan orang asli pun kita ajar bahasa Ibunda orang asli. Dan di Sabah, Sarawak sudah tentulah bahasa Iban, bahasa Melanau dan sebagainya. Jadi bahagian etnik itu kita perluaskan kepada lebih besar. Dan bahagian agama, ya kita teruskan. Sebab kita pun tahu anak-anak Melayu yang bersekolah di
Sekolah Kebangsaan belah pagi, belah petang mereka ke sekolah agama kan. Mengapa tidak? Sekolah agama itu kita buat sewaktu pendidikan. Jadi ini cadangan, tak merugikan sesiapa secara besar-besaran. Tak tutup sekolah vernacular itu. Maksudnya orang Cina masih boleh belajar bahasa bundanya sebelah petang itu. Dan kita perluaskan pendidikan bahasa bunda itu, dan orang Melayu pun ada agama Islamnya, dan mungkin ada orang Melayu yang pagi sekolah kebangsaan, petang yang tak pergi ke sekolah agama pun ada. Tapi sekarang agama diwajibkan di dalam. Jadi saya kira ya boleh mula berbincang. Kalau tak setuju pun tak apa, tapi mula perbincangan. Ini tak sempat mula sebab dia dah nak tutup sekolah Cina, mana dia nak bincang tak. Begitulah. Jadi saya kira anak muda boleh cetuskan. Sebab itulah punca perpaduan kita. Masalah perpaduan. Seterusnya ni yang agak penting juga ni di sini ialah bahasa Melayu itulah. Jadi kita pun tahu kita sudah merdeka 63 tahun, kita membentuk Malaysia sudah 57 tahun. Tapi masih ada dalam kalangan warga negara ini, khususnya golongan muda yang tak boleh berbahasa Melayu. Kalau dalam bahasa kasarnya, minta maaf, sepatah haram pun tak tahu tentang bahasa Melayu. Ini tak boleh. Sebab ini bahasa negara. Apa erti kerakyatan yang dipegang kalau bahasa negara itu pun tak tahu. Jadi ini bukan tomahan. Ini hakikat. Dalam satu tinjauan daripada sampel 13,925 orang, didapati 609 orang boleh dikategorikan sebagai tak boleh berbahasa Melayu langsung. Yang saya kata sepatah haram itu tak boleh. Ini anak muda ni, 18 tahun, 20 tahun, rakyat Malaysia yang menjalani program latihan khidmat negara pada tahun 2011. Ada yang tak boleh mengikuti modul sebab tak faham bahasa Melayu. Dan kita sendiri ini, jadi mereka ini dahulu belajar di sekolah vernacular Cina, sekolah vernacular Tamil, dan mereka juga tercicir dalam pendidikan. Maknanya mereka tu berdua ke. Tapi saya pun kira heran jugalah sebab persekitaran bahasa Melayu di negara ini cukup mencukupi kan. Maksudnya di segenap pelosok Malaysia ni, di bandar, di luar bandar, pasti berkumandang bahasa Melayu tu dalam bentuk jelik Gua Iko Mali punya kepada bentuk yang bagus dalam berita television, dan juga tulisan bahasa Melayu tu terpapar di mana-mana. Bagaimana 609 orang ni langsung tak boleh berbahasa Melayu dalam bentuk Gua Ipo Malik punya lah. Itu pun tak boleh. Jadi ini perkara yang cukup serius. Maknanya satu persoalan nasional ini. Anak muda yang tak boleh berbahasa negara. Jadi minta sangat-sangat lah perkara ini diperbaiki. Jadi dah, kita dah tahu masalahnya sekolah vernacular.
Dan memang betul pun. Dan pada hari ini, mereka yang belajar di sekolah vernacular Cina dan sekolah vernacular Tamil itu, rata-ratanya walaupun mereka diajar bahasa Melayu, mereka juga diajar bahasa Inggeris, selain bahasa ibunda Mandarin dan Tamil itu, mereka hanya fasih dalam bahasa ibunda. Mereka tak pandai dalam bahasa Inggeris, mereka tak pandai dalam bahasa Melayu. Tak pandai dalam bahasa Inggeris pun tak baik jugalah. Tapi kalau tak pandai dalam bahasa Melayu, lagi tak baik. Sebab itu bahasa negara. Tak boleh rakyat warga negara yang tak tahu bahasa negara ini. Tak ada tempat lain di dunia ini yang warga negara tak boleh berbahasa negara. Tak ada. Hanya di Malaysia ini saja. Jadi ini sesuatu yang betul-betul tak kena. Jadi minta sangat-sangatlah generasi muda ini buatlah sesuatu. Buatlah sesuatu. Jadi dan masyarakat Cina, pemimpin Cina pun mengakui betul anak-anak Cina di sekolah Cina itu tak boleh berbahasa Melayu, tak boleh berbahasa Inggeris. Dan mereka memberi alasan beban belajar tiga bahasa pada usia yang muda. Betul juga kan? Umur 7 tahun kena belajar bahasa Cina lagi, kena belajar bahasa Inggeris lagi, kena belajar bahasa Melayu lagi. Betul juga, tetapi takkanlah warga negara tak boleh berbahasa negara. Ini sesuatu yang betul-betul tak benar. Jadi minta sangat-sangatlah kan, beliau kita ni beri perhatian lah. Jadi saya kira waktu pun tinggal tak banyak lagi. Jadi sebagai kesimpulannya begitulah. Saya bercakap tadi tentang politik formal. Itu politik yang mementingkan negara. Jadi ahli-ahli politik perlu bertindak sebagai negarawan. Walaupun negarawan itu satu benda besar, tak apalah kita pelagak, kita buat kerja sebagai negarawan. Maknanya negara itu penting. Apa-apa kita buat untuk negara gitu. Dan kalau boleh ahli-ahli politik, janganlah sangat ataupun sepanjang masa mengamalkan politik tak formal ini. Politik untuk diri sendiri, untuk parti, untuk government politik. Dan saya nak tegaskan lagi, kita pegang kata kunci negarawan. Saudara Dewan Syah, saya, beliau-beliau yang sedang dengar ni, kita semua negarawan. Kita buat untuk negara. Jadi kalau niat kita begitu, kata bahasa Inggeris, nothing will go wrong. Semuanya akan dipermudahkan. Kalau niat tak betul, tercicir sana, tersangkut sini. Kalau kita pegang politik formal, kita belagak, berlakon, kita jiwa negarawan, nothing will go wrong. Akan dipermudahkan oleh Tuhan. Jadi Ustaz sekejap. jadi saya pun bercakap tentang perpaduan negara. Hubungan etnik. Sabah, Sarawak tak ada masalah. Semenanjung ini ada masalah. Dan salah satu sebab hubungan etnik kita tak baik ialah sistem pendidikan kita. Kita perlu melakukan sesuatu. Kalau kita tak nak buat sesuatu, kita nak seperti yang ada sekarang ni, sekolah itu berbagai-bagai, selama-lamanya lah kita macam ni. Perpaduan kita menjadi lebih teruk, ada. Menjadi lebih baik, saya rasa tak ada. Pertahan macam ni. Jadi takkan kita nak macam ni selama-lamanya. Kita sebagai satu bangsa Malaysia mesti nak bergerak sederah. Tetapi sekarang nampak sangat ada pemisahan Cina dengan Cina, India dengan India. Jadi kita perlu sangat-sangat baiki perkara ini. Dan integrasi nasional ini pun kita perlu nak baiki. Dan kita dapat lihat hari ini kan, suara-suara yang tak rasmi Sabah
ajak Sabah dan Sarawak keluar daripada Malaysia. Jadi suara begini ialah suara yang memecah belahkan kita semua. Dan hari ini pun kita tengok suara rasmi kan, bahawa mereka nak kuasa yang lebih dalam memerintah wilayah mereka sendiri. Betul, itu ada dalam perjanjian Malaysia pada tahun 1963. Tetapi kalau kita selalu bangkit perkara ini, kita nak lebih kuasa, kita nak tutup lebih kuasa. Nampak sangat kita tak seia sekata, kita tak sehati sejiwa. Jadi benda ini ada di dalam perjanjian. Kita tunaikan. Jadi tak usahlah kita bangkit-bangkit selalu. Maksudnya kita faham ada benda ini. Jadi yang ketiga, yang akhir sekali, bahasa Melayu itulah. Jangan dipandang remeh. Mungkin ada orang kata, takkan faktor bahasa saja nak dikaitkan dengan patriotisme, nak dikaitkan dengan jiwa Malaysia. Jangan. Bahasa tu penting. Bahasa jiwa bangsa. Jadi bahasa Melayu sebagai bahasa negara adalah jiwa bangsa Malaysia. Jadi bahasa Melayu adalah lambang negara kita. Bahasa Melayu adalah lambang budaya rakyat kita. Jadi kalau sudah lambang negara, lambang rakyat negara kita, dan ada yang tak boleh berbahasa negara, apa lambangnya? Jadi ini cukup penting. Jangan kita pandang enteng perkara ini. Ini cukup penting. Jadi saya ya, keluar negara dan dalam satu dua kes keluar negara, saya diberitahu, bukan rakyat di luar negara sana bagi tahu saya, Sino-Malaysians don't speak the national language. Sino to Cina. Jadi sewaktu saya di Poland itu dalam satu urusan ini, jadi itu kenyataan yang dibuat oleh orang Poland tentang orang Cina Malaysia. Sino-Malaysians don't speak the national language. Ya, betul juga. Cina Malaysia tak tahu bahasa negara. Jadi bubuk kan? Image kita di luar negara, rakyat dari satu kelompok tak boleh berbahasa negara. Jadi ini cukup penting lah. Jadi saudara Irwan Shah, saya kira itu sajalah. Hampir satu jam, saya boleh teruskan lagi tapi mungkin kan jadual pun penting kan, jadual ID ini dan sebagainya. Jadi saya sebelum undur diri ini, saya utama-tamanya ucap terima kasihlah kepada ID kan, kerana penghormatan yang diberi kepada saya, kepercayaan, keyakinan saya boleh mengupas untuk kepentingan beliau yang lagi penting untuk negara itu. Jadi, yang kedua, saya minta maaflah kalau saya menyinggung perasaan pihak tertentu, tapi niat saya baiklah untuk negara. Jadi, saya kira kita sudah sampai waktunya dalam keadaan banyak tak betul, banyak tak kena dalam negara kita ni. Kita sudah sampai waktunya berani bercakap tentang hal-hal yang jelek-jelek, hal yang tak bagus ini secara jujur untuk negara kita. Tak boleh selama-lamanya kita, kata orang Inggeris, sweep under the carpet, sweep under the carpet. Naratif kita pun sedap didengar macam tak ada masalah. Sedangkan kita tahu kita ada masalah. Masalah ni kalau kita selalu sweep under the carpet, ia boleh menjadi bom jangka, time bomb. Ia boleh meletup satu hari nanti. Jadi saya minta maaf kalau bahasa terkasar. Tapi percayalah, niat saya baik untuk negara. Jadi saya kembalikan siaran ini kepada saudara Irwan Shah.
Terima kasih Yang Berbahagia Prof. Dato' Teo Kok Siong atas ulasan kupasan pandangan yang sangat bernas, yang sangat informatif kepada beliau di luar sana. Yang semana pendengar-pendengar sedia maklum, Profesor Dato' dah gariskan beberapa perkara dalam konteks dimensi beliau politik Malaysia yang harus kita ambil kira, dan saranan-saranan yang dibuat oleh Profesor Dato' Dr. Teo tadi yang sangat relevan pada masa kini, kerana ada beberapa perkara yang kita lihat ada dia punya kepincangan. Yeah. Yang mana hari ini kita lihat ada yang gunakan sensitiviti kaum, ada yang kita kata, boleh saya katakan bahawa hari ini kita ada politik perkauman, kita ada politik wang, kita ada politik beras, kita ada politik bermusim, musim durian, kita ada politik ketaksuban dalam konteks bagaimana dia nak menang, memenangi hati pengundi. Tapi saya kira saranan yang dibuat oleh Yang Berbahagia Prof. Dato' tadi itu sangat jelas kepada beliau di luar sana supaya membuat keputusan dalam konteks matang, iaitu kita berpolitik untuk kesejahteraan negara. Prof, kalau izinkan saya untuk petik 2-3 soalan daripada penonton di luar sana. Boleh, boleh. Baik, kita ambil soalan, kita nak ambil soalan soal daripada pendengar kita. Baik, ada satu soalan yang berkaitan dengan kalau itu yang doktor sebutkan, polarisasi sudah berlaku 30 tahun sudah. Umur saya 38 tahun, Prof. Kalau polarisasi ini berlaku sekian 38 tahun, hari ini kita lihat natijahnya yang doktor sebutkan tadi, penemuan yang dibuat oleh kajian terhadap peserta PLKN 600 lebih, bukan mereka bukannya daripada apa yang datang awal semasa kemasuk masa tanah Melayu ni, mereka adalah generasi yang kedua, ketiga, keempat mungkin pada saya, tapi tak tak boleh fasih berbahasa negara, itu bahasa kebangsaan, bahasa Melayu kita, bahasa Malaysia. Kalau ini yang berlaku, polarisasi ini masih lagi, kesinambungan ini masih berterusan, apakah natijahnya lebih teruk pada masa akan datang? Dan sekiranya berlaku sebaliknya, perubahan yang dibuat oleh beliau pada hari ini, mengundi dalam konteks memilih parti yang mana boleh memberi perubahan dalam konteks tidak menekan mana-mana sekolah, tetapi cuba untuk memperbaiki keadaan dan juga untuk kalau kata kotoran tu, kita nak rojakkan dia supaya penerimaan tu diterima oleh semua semua bangsa. Silakan Doktor. Ya, bagus soalan tu. Jadi soalan tu yang pokok yang lebih besar lagi yang beliau harus tahu dan tangani ialah kita gagal dalam pembentukan negara bangsa. Itu kata kuncinya. Maknanya kita pada tahun 57 kita berjaya tubuh negara Persekutuan Tanah Melayu. Pada tahun 63 kita berjaya tubuhkan negara Malaysia. Dan lepas itu kita tubuh, kita bina negara. Kita bina dari segi prasarananya, jalan rayanya, bangunannya, kemudahan kesihatan dan macam-macam. Jadi kalau kita bandingkan kita di Malaysia dengan beberapa buah negara di rantau ini yang merdeka sebelum kita ataupun selepas kita, ya kemajuan kita boleh tahan juga kan, dari segi kita ada lebuh raya, kita ada bangunan tinggi-tinggi. Maknanya kita bina, kita berjaya bina negara, tapi kita gagal bina bangsa, bangsa Malaysia. Contohnya ialah ada dalam kalangan warga negara kita yang tak boleh berbahasa Melayu, bahasa Malaysia, bahasa negara. Jadi ini sesuatu yang cukup malang lah. Jadi saya kira kita gagal lah membina manusia Malaysia. Jadi kalau manusia Malaysia itu mestilah manusia yang menyokong kepentingan-kepentingan negara. Dan salah satu kepentingannya ialah bahasa Melayu itu. Dan kita dapat lihat ada lagi yang tak boleh berbahasa
Melayu. Jadi kita tahu puncanya sekolah vernacular. Jadi masalahnya kita cuba, kerajaan cuba untuk perbaiki atau tangani masalah lepasan sekolah Cina ni sebagai contoh yang tak boleh berbahasa Melayu dengan baik ini. Jadi kerajaan cuba. Tapi masalahnya tak diterima oleh masyarakat Cina. Dua cara kerajaan cuba. Satu, tambah waktu pendidikan mata pelajaran bahasa Melayu itu di sekolah Cina. Itu pun di darjah 4, 5 dan 6. Bukan di darjah 1, 2 dan 3. Maksudnya terlalu muda lah. Darjah 4, 5 dan 6. Jadi nak tambah masa belajar bahasa Melayu ni tambah banyak sikit. Ditentang habis-habisan oleh masyarakat Cina. Tak mau. Satu lagi, selaraskan sukatan pelajaran. Jadi bahasa Melayu yang dipelajari di sekolah Cina dan sekolah Tamil itu, dia punya mutunya rendah. Jadi nak bagi tinggi sikitlah pun ditolak. Alasan masyarakat Cina sebagai contoh tolak, semua itu akan menjejaskan identiti sekolah Cina. Nampak di situ perkauman itu masih kuat. Sedangkan niat kerajaan itu murni sekali. Niat pendidikan itu supaya bahasa Melayu mereka baik. Untuk kebaikan anak-anak Cina juga, supaya apabila mereka ke sekolah menengah nanti, tingkatan 1, 2 dan 3, mereka boleh mengikuti pendidikan itu dengan lebih baik. Sebab bahasa Melayu di sekolah kebangsaan itu tinggi. Tapi ditolak oleh masyarakat Cina sendiri, masyarakat India sendiri dengan alasan kalau banyak sangat ditekankan pada bahasa Melayu dari segi masanya dan bahasa Melayu itu lebih tinggi sifatnya, itu akan menjejaskan identiti sekolah Cina dan Tamil itu. Nampak sangat di situ. Nak kata chauvinis pun boleh jugalah. Maksudnya nasionalisme etnik itu dipertahankan sampai ke tahap begitu sekali. Jadi masalah tak dapat diselesaikan. Sebab yang buat cadangan itu ialah para pendidik, educators yang bagi cadangan tambah waktu belajar, naikkan mutu itu. Tetapi yang tentang ini adalah educationist, aktivis pendidikan. Mereka tahu apa tentang pendidikan. Jadi mereka berunding. Ambil contoh, tulisan Jawi yang nak diperkenalkan kepada anak bangsa kita. Mula-mula 6 muka surat, wajib. Bila ada bantahan dan sebagainya, kurangkan kepada 3 muka surat, tak wajib. Jadi bila kurangkan kepada 3 muka surat, tak wajib lagi itu, itu desakan daripada aktivis, educationist, Dong Zong dan sebagainya. Sedangkan 6 muka surat wajib itu dibuat oleh educators, cikgu-cikgu, profesional. Mereka tahulah. Bila dikurangkan pada 3 daripada 6 dan wajib kepada pilihan, dia tak akan membawa kesan apa-apa pun. Maksudnya sia-sia sajalah. Jadi kita lihat pembentukan negara bangsa kita gagal. Nak mengajar 3 muka surat Jawi pun macam nak rak satu negara dan ditolak oleh kaum Cina dengan alasan itu satu perancangan licik orang-orang Melayu untuk mengislamkan anak-anak Cina. Jadi kita tengok. Ya. Baiklah, Dato. Saya kira ada banyak aspek lagi yang kita boleh perbaiki dan sarana yang dibuat oleh Prof. Dato tadi tu. Saya kira pihak berkepentingan kat luar sana, kita ada Kementerian Perpaduan, kita ada Kementerian Pendidikan, kita ada Kementerian Pekerjaan Tinggi. Saya kira mereka juga mengambil kira
dan kita perlu balik ke meja, balik semula ke meja bulat, dan beliau di luar sana. Kita berpolitik formal. Kita ada dah sebahagian besar daripada penjawat awam adalah golongan belia yang sedang mengurus kerajaan pada hari ini, dan dalam konteks politik informal ini saya kira belia di luar sana selaku pengundi harus bijak menangani, supaya kalau saya ambil istilah daripada Profesor daripada Syed Hussein Al-Attas, kita kena keluar daripada belenggu minat ataupun captive mind ini, supaya parti politik tidak boleh menipu masyarakat belia. Tapi belia sendiri perlu memanipulasikan ataupun belia, masyarakat menipu parti itu sendiri, supaya kita kena ambil kira bahawa kita kepentingan utama kita adalah kesejahteraan negara. Prof, terima kasih di atas masa yang Prof berikan. Kita akan, insyaAllah kita akan berjumpa lagi. Ya, kalau ikutkan, kalau first time kalau jumpa Prof Datuk ini, orang ingat ke Melayu. Kalau bercakap, ini macam apa, macam ustaz. Gitulah yang naratif yang masih persepsi orang terhadap Prof Datuk Tio Kosong. InsyaAllah pada pendengar sekalian, kami ucapkan terima kasih daripada Institut Pembangunan dan Kemelangan Kepemimpinan, khususnya kluster kenegaraan, dan berterima kasih kepada fellow utama kita itu Institut Kajian Kajian Etnik Universiti Kebangsaan Malaysia, Profesor Dato' Dr. Tio Kosong, atas masa yang diberikan. Kita akan berjumpa lain di lain platform wacana. Kita akan bincangkan sebab ini adalah untuk kepentingan negara kita. Terima kasih semua sekali. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof Datuk. Ya, terima kasih.